Akan tetapi bila mana tidak terdidik insan untuk dibina dalam hatinya dengan dasar iman kepada Allah, maka hanya menjadi tempat yang dilihat dan orang ambil gambar letakkan dalam internet dan seumpamanya, menjadi bahan tengokan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wabihi nasta'in ala umur dunya wad din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala menggerakkan hati kita untuk menghadiri majlis untuk mendapatkan keberkatan sebagaimana disampaikan oleh Ustaz Ibadur Rahman. Keberkatan adalah satu pemberian yang besar diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Terkadang diturunkan oleh Allah kepada seseorang, terkadang diturunkan oleh Allah kepada tempat, terkadang diturunkan oleh Allah kepada barang. Oleh sebab yang demikian Allah subhanahu wa ta'ala bercerita tentang keberkatan. Di antaranya wa nunazzilu minas sama'i ma'an mubarakan. Kami turunkan daripada langit air yang membawa berkat. Allah berfirman di dalam Al-Quran tentang keberkatan tempat. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman tentang keberkatan tempat, Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bibakkata mubarakan. Sesungguhnya rumah pertama yang dibina di atas muka bumi ini yang ada di Mekah, yakni Ka'bah, mubarakan, yang tempat itu diberkati. Terkadang keberkatan diberikan oleh Allah kepada seseorang sehingga seorang itu menjadi berkat, yakni mendatangkan manfaat untuk dirinya dan orang lain. Demikian doa Nabi Isa alaihissalam ketika mengatakan kepada Allah, wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Dan Allah menjadikan saya seseorang yang membawa berkat di mana saja saya berada. Maka mudah-mudahan kehadiran kita di tempat ini, yang tempat ini adalah untuk kita beriktikaf, mengimarahkan rumah Allah, memuji Allah dan berselawat kepada Rasulullah, mendengarkan nasihat dan tazkirah yang disampaikan. Pastinya tempat seperti ini adalah tempat-tempat yang dicurahkan berkat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, sebagai hamba kepada Allah subhanahu wa ta'ala, dasar akad iman kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala adalah at-taslim, berserah diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala ke atas apa perintah yang diperintahkan dan apa yang dilarang oleh Allah terhadap kita. Akad ini telah dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala sebagai garis panduan besar bagi golongan orang yang beriman, untuk tidak mengedepankan akal fikirannya berbandingkan kepada firman Allah dan sunnah Rasulullah, untuk tidak mengedepankan keinginan dan kecenderungannya bila mana bertentangan dengan firman Allah dan sabda Rasulullah. Maka apa yang kita fikirkan, apa yang kita inginkan, apa yang hati kita cenderung kepadanya, bila mana bertentangan dengan apa yang datang daripada ajaran Rasulullah, maka ianya diketepikan dan didahulukan apa yang dikehendaki oleh Allah dan oleh Rasulnya. Demikian yang disampaikan oleh Ustaz Bashir sebentar tadi, mengingatkan bagaimana perintah Allah kepada Nabi Ibrahim yang secara zahirnya tidak masuk di akal fikiran, akan tetapi karena datang daripada Allah diketepikan perasaan dan emosional, didahulukan perintah Allah subhanahu wa ta'ala. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima syajara bainahum wa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Demi Tuhanmu wahai Rasulullah Muhammad, tiada sempurna iman sesiapapun sehingga menjadikan engkau wahai Rasulullah sebagai hakim, sebagai pemberi keputusan, sebagai pemberi hukum, fima syajara bainahum, ke atas apa saja permasalahan yang terjadi antara mereka. Wala yajidu fi anfusihim, dan tak boleh ada perasaan
di dalam hati sesiapa sahaja yang sudah ditentukan hukum oleh Rasulullah, harajan mimma qadaita, perasaan tidak senang hati, perasaan tidak puas hati ke atas hukum yang ditentukan oleh Rasulullah, keputusan hukum yang diputuskan oleh Rasulullah, tak boleh ada perasaan di dalam hati ini tidak puas hati atau tidak menerima. Wa yusallimu taslima, dan menyerahkan segalanya kepada keputusan yang diputuskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sesungguhnya apa yang diputuskan oleh Rasulullah adalah bahagian daripada wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi tidak bercakap daripada dasar hawa nafsunya, akan tetapi ia adalah merupakan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Demikian ikatan iman kita kepada Allah dan juga kepada Rasulnya, at-taslim, yakni menyerahkan segala apa yang kita inginkan kepada apa yang telah diinginkan oleh Allah dan oleh Rasulnya. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak sempurna iman salah seorang daripada kamu sehingga hawa nafsunya, kecenderungannya, keinginannya dilakukan sesuai dengan apa ajaran yang telah aku datang dengannya. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Dengan konsep at-taslim, dengan konsep menyerahkan segala kendali dalam hidup ini kepada Allah dan juga Rasulnya, atau kepada Quran dan juga As-Sunnah Al-Mutahharah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, terbentuklah satu community masyarakat yang dahulunya dikenali dengan jahiliyah, yang dahulunya dikenali dengan kezalimannya, yang dahulunya dikenali dengan saling membunuh satu dengan yang lain, yang dahulunya dikenali dengan kerosakan moral dan juga akhlak di zaman sebelum diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka saling berbunuh karena binatang, mereka saling berkelahi karena perkara yang kecil. Tuhan yang mereka sembah adalah berhala. Wanita dianggap perkara yang aib di zaman itu. Anak-anak yang lahir bahkan dikuburkan atau dibunuh, seperti mana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang keadaan masa itu. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dzambin qutilat. Dan ketika bayi-bayi yang dibunuh hidup-hidup ditanya oleh Allah dengan dosa apa mereka dibunuh. Hakikatnya soalan itu kepada yang melakukannya, bukan kepada bayinya, menggambarkan bagaimana keadaan yang rosak pada ketika itu. Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Bila mana mereka mendapat kabar lahir di tengah-tengah mereka bayi jantinanya perempuan, maka nampak muka mereka berada dalam keadaan marah, yakni berfikir yang lahir ini adalah pembawa aib, pembawa bala, pembawa bencana. Dan mereka berfikir, adakah nak bunuh budak ini atau nak menanggung malu dengan menjaga dan membela anak perempuan. Demikian kondisi zaman sebelum diangkatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Terjadi perbezaan status yang berketurunan bangsawan akan menindas dan juga menekan serta mempunyai sikap yang zalim kepada golongan yang rendah atau dilihat oleh masyarakat kelas 2 ataupun kelas 3. Demikian keadaan perbezaan status disebabkan oleh kerana kebangsawanan. Maka keadaan yang begitu rosak, sistem perekonomiannya rosak menggunakan riba, akhlak dan moralnya rosak, demikian hubungan kemasyarakatannya pun juga rosak, demikian akidahnya pun juga rosak. Datang seorang insan bernama Muhammad bin Abdullah yang dikuatkan oleh Allah dengan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, berhasil berjaya dalam 23 tahun mengubah satu masyarakat
yang terkebelakang, yang dianggap primitif, yang dianggap tidak memiliki ketamadunan, yang dianggap jahiliyah, di mana ada dua negara besar yang berkuasa pada ketika itu, Persia dan juga Romawi, yang tidak pernah melihat apa-apa nilai kepada orang-orang Arab, melainkan dilihat sebagai masyarakat yang saling berbunuh karena perkara-perkara yang kecil atau tidak memiliki ketamadunan. Golongan yang dilihat terpencil ini disebabkan seorang bernama Muhammad bin Abdullah berubah menjadi masyarakat yang terbilang, menjadi masyarakat yang disegani, menjadi masyarakat yang ditakuti, menjadi masyarakat yang memiliki ketamadunan. Bukan ketamadunan hanya daripada segi kebendaan ataupun daripada fizikal yang dibangun daripada bangunan-bangunan, akan tetapi ketamadunan di dalam membangun insan. Itulah kejayaan yang paling utama daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidaklah membanggakan kepada seseorang bila mana kejayaan dalam bertamadun hanya dilihat daripada fizikal sahaja, bila mana rakyatnya rosak, bila mana masyarakatnya tidak bermoral, bila mana individu yang hidup di negeri yang bertamadun itu tidak memiliki nilai taqwa kepada Allah Subhanahu wa taala atau memiliki akhlak yang murni. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "La yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad, mata'un qalil." Kamu jangan terpedaya dengan orang-orang yang memiliki kekuatan untuk bertamadun atau memiliki kehebatan dalam membangun negeri dan keduniaannya. Mata'un qalil, hanya sedikit kenikmatan sahaja yang setelah itu akan binasa dan hancur. Yang akan kekal adalah apa yang telah dilakukan oleh insan itu sendiri dan bukan daripada ketamadunan secara fizikal. Bukankah Allah Subhanahu wa taala menceritakan di dalam Al-Qur'an tentang tamadunnya umat-umat yang terdahulu yang hingga hari ini tidak ada mana-mana engineer ataupun arkitek yang mampu untuk membuat apa yang dibikin oleh arkitek zaman dahulu, apa yang dibuat oleh kaum 'Ad dan juga apa yang dibuat oleh kaum Tsamud. Bukankah menjadi contoh kepada kita yang masih kesan bangunannya masih wujud lagi dan dijadikan sebagai salah satu keajaiban dunia. Orang pun datang pergi tengok, tiada sesiapa yang mampu menandingi reka bina dan seni yang dibangun oleh mereka. Allah berfirman dalam Al-Quran, "Wal fajr walayalin 'ashr wasyaf'i wal watr wal laili idza yasr hal fi dzalika qasamul lidhi hijr alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad iram dzatil 'imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dzil autad." Demikian gambaran daripada firman Allah yang menunjukkan kehebatan umat yang terdahulu dalam bertamadun, dalam menemukan satu kejayaan dalam bentuk zahir, akan tetapi bila mana tidak terdidik insan untuk dibina dalam hatinya dengan dasar iman kepada Allah, maka hanya menjadi tempat yang dilihat dan orang ambil gambar letakkan dalam internet dan seumpamanya, menjadi bahan tengokan atau dilihat sahaja. Akan tetapi yang dididik oleh Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam adalah mentamadunkan insan, membina insan, mendidik insan. Ini yang menjadi kejayaan, sehingga dengan dakwah yang 23 tahun dibawa oleh beliau, berapa juta bahkan berapa miliar, mungkin lebih daripada 1 bilion jumlah daripada umat Islam yang beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lan tasluha hadhil ummah illa bima saluha alaihi awwaluha. Ini umat dengan pelbagai permasalahan yang dihadapi tidak akan berjaya membina sebuah umat yang sungguh-sungguh, melainkan seperti mana berjayanya kurun pertama yang dipimpin oleh Rasulullah membina kepada umat pada ketika itu. Apa permasalahan al-fasad, kerosakan yang kita saksikan di zaman sekarang ini? Obatnya, penawarnya adalah
cara yang sama digunakan oleh Rasulullah untuk mendidik masyarakat yang pada ketika itu juga rosak, yaitu dengan Al-Quran sebagaimana disampaikan sebentar tadi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu selama 13 tahun berada di kota Mekah, baginda Rasulullah hanya mengajak kepada manusia, ayuhan nas qulu la ilaha illallah. Wahai sekalian manusia, ucapkan la ilaha illallah. Ini adalah akar atau merupakan nabat, tumbuhan pertama yang perlu ditanam untuk membina jati diri seorang insan yang bertamadun. Insan yang bertamadun, insan yang bertuhan. Insan yang bertamadun, insan yang berakhlak, berdasarkan dengan akhlak yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Rasulullah. Inilah insan yang modern, inilah insan yang moderate, inilah insan yang terbilang, inilah insan yang berjaya walaupun tidak memiliki apa-apa gelaran. Karena yang demikian baginda Rasulullah mendidik kepada beberapa orang yang terdidik sebelumnya dengan ketamadunan secara zahir, seperti Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, dikenal sebagai anak muda yang kalau memakai pakaian rapi, indah dan nampak smart, sehingga orang bila mana melihat kepadanya akan teruja dan menjadi idaman kepada perempuan di zaman itu. Bila mana memakai wangi-wangian, tak semua orang dapat membeli atau memakainya karena berharganya nilai wangi-wangian yang dipakai oleh Mus'ab ibn Umair. Terdidik dengan lingkungan untuk mewah dari segi kebendaan. Datang ajaran Rasulullah, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, maka dicabar kebendaannya, dicabar yang dahulunya menjadi seorang yang wangi, rapi dan smart. Pada ketika itu ibunya merampas segala kemewahan yang pernah diberikan oleh ibunya kepadanya, daripada hartanya, daripada kekayaannya, sehingga tidak memiliki apa-apa karena dirampas oleh ibunya. Akan tetapi Mus'ab yang terbina jati dirinya dengan la ilaha illallah, bertamadun dengan la ilaha illallah, tidak mempedulikan kepada itu semua, karena hakikat nilai seseorang bukan pada pakaiannya, bukan kepada wangi-wangiannya, bukan kepada penampilannya, akan tetapi kepada ketakwaan yang bersemadi di dalam hatinya. Maka ibunya mengancam kepada Mus'ab, wahai Mus'ab, kalau kamu tidak keluar daripada agama Muhammad, aku akan berada di bawah terik panas matahari dan tidak akan masuk ke rumah dan tidak akan makan dan tak akan minum sampai kematian datang kepada aku. Maka keluar kata-kata daripada Mus'ab yang sangat hormat dengan ibunya, yang sangat menyanjung kepada ibunya, mengatakan, Ummah, indaki mi'atu nafsin wa kharajat wahidatun tilwal ukhra ma kharajtu min dini Muhammad. Ibu, kalau engkau punya 100 nyawa, satu demi satu keluar daripada tubuh badanmu, aku tak akan keluar daripada agama Muhammad. Diharamkan daripada segala kenikmatan, daripada segala kebendaan, tidak menjadi masalah kepadanya sebab sudah merasakan kenikmatan yang sebenar dalam hati, kenikmatan keimanan yang telah diterima olehnya daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hadirin hadirat, untuk membina kepada jati diri seorang insan bertamadun, tekankan di dalam hati ini nilai la ilaha illallah. Ianya bukan hanya sekedar ucapan untuk diucap. Baginda Rasulullah mengatakan, lawuzinat la ilaha illallah fi kiffah was samawati wal ard fi kiffah la rajahat kiffatu la ilaha illallah. Kalau ini timbangan menempatkan satu la ilaha illallah, di sebelahnya langit dan bumi diletakkan untuk menyamai la ilaha illallah, kalimat la ilaha illallah lebih berat daripada langit dan bumi. Ianya bukan sekedar kalimat untuk diucapkan. Kalau ianya sekedar kalimat untuk diucap, kenapa ramai daripada orang-orang kufar di zaman Rasulullah menolak untuk mengucap? Karena ada nilainya, karena ada objektifnya. Oleh sebab yang demikian, hayati arti la ilaha illallah, yakni sentiasa kita melakukan ibadah kepada Allah dan pergerakan kita dipantau oleh Allah, langkah kaki kita, mulut kita sesuai dengan ajaran yang datang dengannya Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Ini adalah merupakan langkah pertama untuk membina jati diri seorang insan yang bertamaddun. Yang kedua, hendaklah kita Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah tidak akan merubah nasib seseorang, melainkan orang itu merubah nasibnya sendiri. Untuk berubah menjadi insan yang bertamadun, mulakan daripada diri sendiri. Jangan menunggu daripada luar, daripada timur, daripada barat, atas atau daripada bawah atau daripada sesiapapun juga untuk merubah. Karena bila mana kita menunggu tanpa ada kesediaan diri kita untuk berubah, maka tiada akan berubah. Konsepnya adalah hatta ma bi anfusihim, sehingga mereka merubah nasibnya sendiri, baru akan datang perubahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita hendaklah memulakan daripada diri sendiri untuk berubah. Yang kedua, menjaga environment, menjaga lingkungan. Dan lingkungan pertama yang perlu untuk dijaga di dalam membina jati diri insan bertamadun adalah daripada rumah kita sendiri. Disebutkan sebentar tadi oleh Ustaz Bashir bagaimana keluarga Ibrahim, Ismail dan juga Siti Hajar yang menjadi contoh dalam pendidikan yang diabadikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Iyyakum wa khadra'id diman." Hati-hati kamu daripada perempuan yang namanya khadra'id diman. Apa itu khadra'id diman ya Rasulullah? Nabi menjawab, al-mar'atul hasna fi mambatis su'. Perempuan yang cantik tapi hidup di lingkungan yang rosak. Nabi menyebutkan tentang perempuan dan Nabi menyebutkan tentang lingkungan. Adapun perempuan, karena perempuan adalah merupakan madrasah. Ibu adalah merupakan sekolah kepada anak sebelum dihantar anak ke mana-mana sekolah. Maka guru kepada anak pada awalnya adalah ibunya sendiri. Al-ummu madrasatun. Ibu itu sekolah. Idza a'adatta sya'ban tayyibal a'raq. Kalau kamu persiapkan ibu yang baik dan tegas, maka kamu akan berjaya membina tentera yang begitu hebat dan kuat. Dengan apa? Dengan ibu, dengan seorang wanita yang memainkan peranan penting dalam mendidik kepada anak-anak. Oleh sebab yang demikian, Nabi menyentuh tentang dua perkara. Yang pertama adalah perempuan yang memainkan peranan, baik sebagai istri kepada suami, baik sebagai ibu kepada anaknya, adalah memainkan dua peranan penting yang begitu penting dalam membentuk jati diri seorang insan menjadi insan yang bertamadun, adalah bersekolah di rumahnya dan dididik oleh ibunya. Itulah perkara kedua yang perlu untuk dijaga, menjaga lingkungan bermula daripada rumah. Oleh sebab yang demikian, rumah adalah merupakan tempat untuk mendidik kepada ahli keluarga, mendidik kepada anak-anak, sehingga terbinanya rumah tangga yang baik akan menjadikan masyarakat di sekeliling menjadi baik. Kalaupun tiada yang mentadbir di sebuah negeri atau sebuah kampung, kalau masing-masing mahu berubah untuk membentuk jati dirinya sebagai insan yang saleh, tak ada hukum pun mereka akan taat kepada Allah Subhanahu wa taala, disebabkan tahu tanggung jawabnya kepada agama, tahu tanggung jawabnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, dua perkara ini adalah amat penting, peranan wanita dan juga membentuk lingkungan. Di dalam hadis yang sahih, ketika diceritakan tentang seorang lelaki yang dia telah membunuh kepada 100 orang dan ingin bertaubat, dia jumpa dengan seorang alim. Kata orang alim itu mengatakan, kamu boleh bertaubat dan diterima taubatnya dengan satu syarat, kamu tinggalkan negeri kamu, berpindahlah ke negeri sebelah sana, karena di situ ada orang-orang yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang membunuh 100 orang ini berasal daripada negeri yang negerinya penuh dengan penjenayah, sehingga dia pun terpengaruh dengan lingkungan yang rosak, dia pun juga rosak. Diperintahkan untuk berhijrah ke negeri sebelah sana yang di situ ada orang-orang yang saleh, agar supaya dia terbentuk
membentuk dengan lingkungan yang soleh untuk menjadi orang yang soleh juga. Demikian environment atau lingkungan yang memainkan peranan untuk membentuk jati diri seseorang, tapi tidak akan lingkungan itu menjadi baik kalau jati diri yang hidup di lingkungan itu tidak baik. Maka tetap kembali kepada asal permulaannya, yaitu membentuk jati diri seorang insan yang bertamadun, yaitu menjadi insan yang baik. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, langkah ini diambil oleh baginda Rasulullah selama 23 tahun. Berjayalah, muncullah orang-orang yang hebat, didikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kita ingin bangkit dan bersuara daripada majlis ini dengan berazam untuk bersedia berubah kepada jati diri yang sekarang ini kepada yang lebih baik lagi. Berazam untuk merubah kepada keadaan yang lebih baik, untuk dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berubah dan bermula daripada rumah tangga, agar supaya menjadi tempat yang mendidik kepada anak-anak, agar supaya terjaga dan terpelihara daripada gejala sosial. Maka dengan demikian akan termasuklah kita dalam golongan orang-orang yang mahu mengubah diri untuk dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis yang diturunkan rahmat oleh Allah. Mudah-mudahan kita mendapat sentuhan daripada rahmat yang diturunkan oleh Allah, sehingga dengan sentuhan rahmat itu dapat mengubah kita kepada insan yang beriman dan insan yang bertamadun, yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mengharapkan mudah-mudahan melalui majlis seperti ini mendapat sentuhan daripada sakinah yang diturunkan oleh Allah pada majlis seumpama ini, agar supaya dianugerahkan oleh Allah dalam hati kita as-sakinah, ketenangan dalam hati, ketenangan dalam hidup berkeluarga, ketenangan dalam hidup berjiran, ketenangan di dalam hidup bermasyarakat, dan ketenangan dalam hidup bernegara insya-Allah. Dan kita bermohon kepada Allah, mudah-mudahan dengan rahmat dan barakah serta sakinah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, diseluruhkan oleh Allah pemberian itu di negara kita dan negara umat Islam insya-Allah. Disatukan hati mereka oleh Allah Subhanahu wa taala dan diangkat bala yang menimpa kepada mereka insya-Allah. Mudah-mudahan Allah ampunkan kita, Allah maafkan kita, Allah bimbing kita, dan diberikan peluang oleh Allah untuk sampai kepada bulan haji, melakukan amal ibadah korban dan mengimarahkan bulan tersebut dengan ibadah dan ketaatan kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah jadikan hari yang terbaik bagi kita adalah hari ketika kita berjumpa dengan mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mutahaqqiq bihaqaiqa hisana ma'nan zahiran wa batinan, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.